Assalamualaikum, selamat petang. Baru ada seorang. Apa kita lihat dulu. Sekarang kita berada dekat Reftune. Reftune Garage dekat Adahai. Betul-betul sebelah Mamak. Mamak Said Bistro . Boleh? Pakai page ke pakai personal? Angkat ni. Okey, baru ada 2 orang . Kita tunggu 3 orang . Eh, 4 orang. Eh, 5 orang. Okey, 6 orang. Sekiranya 10 orang, 10 orang. 10 orang kita boleh start . 10 orang kita boleh start. 7. Sekiranya, sekiranya. Come on, baby. Orang tak ada ke 10 orang? 10 orang. Kita nak share ilmu tentang Tammy Belt. Sebab benda ni penting. Orang ramai tak tahu. Jadi kita nak kongsikan ilmu tentang Tammy Belt kereta. Okey, tak apa. Kita teruskan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, selamat petang. Wah, ini cuaca panas. Kita sekarang berada di Adahai Reftune Garage. Betul-betul berada di sebelah Side Bistro. Kedai second last. Tu nampak BHP tu. So, hari ni tajuk kita berkenaan Tammy Belt explanation tentang Tammy Belt. Kalau tak tukar dia akan jadi apa? Apa barang sampai? Tammy Belt lah. Yes, So hari ni kita akan terangkan tentang Tammy Belt. Maaf, ada delay sikit. Kita dia boleh sambung balik. Kita akan bersama dengan abang power kita bernama Encik Asri. Dia akan menerangkan tentang masalah teknikal Tammy Belt. Assalamualaikum Encik Asri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni apa ilmu yang kita nak kongsikan kepada kawan-kawan kita ni yang sedang menonton ni? Okey, hari ni saya nak terangkan sikit, serba sedikit lah info berkenaan dengan Tammy Belt. Okey, sampai kat situ Cakap kuat sikit lah. Cakap kuat sikit Orang kita ni kita kontrol macho. Jangan gitu. Tak kontrol pun dah macho lah. Okey, jadi hari ni saya nak kongsikan info berkenaan dengan Tammy Belt. Kenapa perlu tukar Tammy Belt? Jadi kat sini kita ada sebiji kereta. Apa nama ni? Cuba teka. Anak gajah nama dia. Kita ada sebiji kereta Toyota Hilux KUN25 model chassis lah, model body dia. So kereta ni pakai engine diesel lah. Hilux memang pakai engine diesel kan.
So kat sini owner, okay, asalnya owner kata ada sign keluar dekat panel meter dia. Kereta ni dia drive daripada Perak, dia kerja kan, dia bekerja. On the way daripada Perak nak balik ke JB, rumah dia kat JB. On the way balik ke JB tu dan nak sampai ke area pulai tadi dia cerita. Tiba-tiba dia punya sign timing bell tu menyala. Dia punya indicator lamp lah. Jadi bila indicator lamp tu dah menyala, maksudnya dia punya servis untuk penukaran timing bell tu dah boleh tukar lah. Maksudnya mileage dia dah sampai. Biasanya dia punya untuk kereta-kereta Jepun biasanya 80,000 km sekali tukar timing bell. Jadi bila dah sampai dia punya masa, kenalah tukar. Janganlah korang apa extend lebih-lebih kan. Takut apa timing bell dia putus. Rabak korang punya poket, koyak. Memang koyak lah sebab nak kena ganti enjin kan. Enjin nak kena buat top overhaul. Tengoklah kerosakan dalam enjin tu. Kalau andai kata valve bengkok, lepas tu valve guide pecah, nak kena buat benda tu semua, kena buat top overhaul. Itu nasib lah kalau kena kat apa valve saja. Kalau dia kena kat piston, bobos, masak, tukar piston sekali. Okey, jom. Saya nak terangkan sikit. Mana lampu? Kita ada lighting sikit. Memandangkan kulit saya pun tak apa-apa nak cerah. Kita pakai lighting. Okey, yang ni Toyota Hilux KUN25, dia common rail diesel turbo. So kat sini inilah timing bell dia. Kedudukan timing bell dia antara camshaft dengan FIP. FIP ni fuel injector pump. Okey, FIP kat sini eh. Bawah ni. Yang ni camshaft. Camshaft pulley. Yang ni FIP punya timing gear lah. Dia punya pulley. Okey, jadi saya nak ceritakan kenapa benda ni kena tukar kan. Ya, memang itu tajuk asal kita. Timing bell ni, dia punya asas dia adalah getar, rubber. So, getar ni dia bila dah tiba masa dia, dia akan rapuh. Dia akan rapuh, dia akan kendur sebab dia getar kan, sifat getar dia akan menganjal lama-lama. So pengeluar kilang macam ni Toyota Hilux kan, dia dah setkan kereta ni 80,000 kena tukar timing bell, 80,000 kena ganti timing bell dia. Kalau tak ganti, manalah tahu, memang akan jadi timing bell putus lah kan. Sebab satu, sebab dia dah rapuh. And then dekat dalam timing bell ni dia ada tali tau, dia ada benang-benang halus. Korang boleh tengok ni, cuba dekat sikit. Contohnya macam ni lah, nampak tak macam ada apa, jalur-jalur-jalur tu kan. Itu semua benang dia. Benang dia tu senang bila dah tiba masa dia, dia akan, macam ni dia akan rapuh, dia akan repuh, dia akan putus. Kalau dalam dia dah putus, so getah ni dah tak cukup kuat tau. Timing bell ni dia jadi tak cukup kuat. Dah tak ada, macam orang kata dah tak ada rangka lah kan, betul tak? So dah tak ada benda yang pegang dia, benda ni akan putus. Lagi satu, ada yang jenis dia tak putus timing bell, gigi ni yang cabut. Nampak tak gigi-gigi timing bell ni? Dia ni, benda ni akan putus-putus. Kadang-kadang biasanya dia akan kena, benda ni akan botak. Dia dah tak ada gigi lah maksud dia kan. Bila dah botak, crank camshaft dengan FIP tak dapat nak berhubung. Jadi timing dia akan lari dan menyebabkan bah bengkok lah. Tengok lah, kalau andai kata dia lari dalam 3-4 mata, saya rasa tak ada masalah pada valve. Kalau lari dekat 360 darjah ke, pisang babe. Memang pisang. Kena keluar kos yang tinggi untuk repair overhaul engine balik. So kereta ni, okay, sebelum tu saya nak cerita. Kereta ni, apa ni, panel daripada UM Land. Kita orang ada buat panel, apa, kereta panel lah. So ni daripada UM Land, Sri Alam, kereta company. Kalau tak percaya pun kita tengok ni. Ni putih dia. Nampak tu UM Land. So kita ada dekat parti tayar dengan rifting garage ni, adalah beberapa syarikat yang menjadikan kita sebagai bengkel panel untuk repair kenderaan diorang. Contoh macam ni Hilux. Lepas tu macam kereta Peronda apa, security eh. Kereta Peronda security ah. UM Land pun hantar ke kami untuk baiki, untuk maintenance. Apa-apa je lah kita orang buat kat sini. Untuk buat aircon ke, nak servis ke, apa-apa saja berkaitan dengan kereta kita orang buat. Jangan risau. Korang hantar kapal terbang pun, insyaAllah saya boleh cuba. Tapi tak tahu lah, hidup ni tak hidup, tak tahu lah.
Okey. Kalau korang ada, yalah, kalau sahabat-sahabat yang kat luar sana ada saudara mara ke ataupun sendiri yang ada company nak jadikan bengkel kita sebagai pendel, insyaAllah datang je. Nanti bos saya boleh keluarkan satu apa, proposal? Quotation. Proposal. Okay, proposal. Proposal. So, submit ke company korang lah. Okay. Back to the point. Jadi, bila dah tukar timing band ni, satu je nak cakap. Tolonglah jangan jimat-jimat. Please lah. Benda ni kalau apa, dia akan makan kos kalau kita jimat-jimat. Contoh jimat tu apa? Contohnya, yang based on pengalaman saya lah. Ada orang tu datang, dia kata, saya nak tukar timing belt je. Oisin saya tak nak tukar. Water pump saya tak nak tukar. Tapi saya tak sarankan buat macam gitu. Sebab, contohlah dia tukar timing belt je. Dekat belakang camshaft ni ada oisin. Oisin tu pun getar. Jap, saya tunjuk contoh. Dia nak tunjuk yes, contoh, tak guys. Dia tak hantar barang. Dia nak tunjuk contoh. Dia mencari contoh. Ada tak barangnya? Ha. Power. Abang Asri ni memang power. Dia kalau cerita pasal kereta, pasal enjin kereta, pasal part kereta, tak boleh lawan lah. Ha, kembali lagi. Okey, yang ni contoh IC lah. Yang ni bukan kereta ni punya. Kereta ni tadi saya dah order. Tapi ada masalah spare part sikit. Mungkin kejap lagi dia hantar. Okey, ni IC. Yang ni IC kereta apa tadi belakang kau? Viva. Viva. Viva Malaysia eh. Ni IC, contoh IC. Okey. Kenapa saya kata perlu tukar apa nama dia ni? IC ni. IC ni getar ke plastik? Ya, IC ni getar. Tengok kereta, ada kereta yang menggunakan dia punya apa ni? Housing luar ni besi. Kebanyakannya kereta-kereta continental lah. Faham. Bising-bising. Budak-budak motor. Okey, jadi kenapa perlu tukar oil seal eh? Okey, kat sini dia duduk kat belakang camshaft tau. Tengoklah sempat kalau kejap lagi, saya tunjukkan lah oil seal okay, dia. Okey. Dia duduk dekat belakang camshaft sprocket pulley ni. Dia duduk kat belakang sini. Okey, kat celah situ lah. Kat celah antara timing cover dengan valve cover. Okey, benda ni kalau kita tak tukar kan, dia akan jadi keras tau sebab benda ni pun getar. Dia based on getar benda ni, rubber. So, camshaft akan duduk kat sini. Ni lah, ni jari sebenarnya. Tapi saya tunjuk. Apa, ibaratnya macam camshaft lah. Oh, macam carut je. Hei! Bukan eh? Okey, kita tutup. Okey. Ni camshaft. Okey. Camshaft akan berpusing. Dia akan berpusing dekat oisin ni. Tujuan oisin ni duduk kat situ supaya dia kedapkan minyak. Dia kedapkan minyak enjin, jangan terkeluar. Bila minyak ni terkeluar leaking, dia kena kat timing belt. Timing belt rosak tak? Rosak. Rosak sebab apa? Sebab dia bocor. Sebab, satu sebab dia bocor lah. Lagi satu sebab timing belt ni pun getar. Jadi bila dia serap minyak, serap minyak, serap minyak. Dan bila dah tiba satu masa, dia akan putus. Sebab getah dia dah kembang. Ada orang tanya kedai kita kat mana? Okey, kedai kita okey, dekat Adahai. Adahai, kalau korang kamera ke depan. Kalau korang familiar lah dengan jalan ni, saya rasa memang familiar. Antara Dato' On main road ni, daripada Dato' On nak menghala ke Taman Daya. Itu main road dia. Main road sampai ke Taman Daya. Jadi kedai kita dekat main road ni lah. Dekat dengan BHP. Dekat dengan BHP, trademark dia. Sebelah Said. Said Bistro. Pada yang korang kaki-kaki lepak dekat Mamak, dekat Said Bistro ni, memang bersebelahan, betul-betul sebelah dia. Jiran. Okey, kita sambung. Okey, sambung ke Oisin. Tadi sambung kat mana? Mantap bos, penerangan yang jelas. Muhammad Asri. Terima kasih. Terima kasih Muhammad Asri. Terbaik, cheap, good explanation. Terima kasih. Okey, kita sambung. Okey, jadi getah ni dia akan wear tau. Dia akan satu dia akan makan sebab daripada geseran camshaft. Tiap-tiap movement part ada friction, betul? Betul? So bila geser, benda ni akan wear. Dia akan dahaga. Bukan dahaga, haus. Dia akan haus lama-lama, dia akan getah ni akan nipis. Bila nipis, dia dah tak dapat nak kedapkan minyak di celah-celah camshaft tu. Minyak hitam tu akan keluar leaking. Dia akan membasahi pada timing belt lah.
Dan lagi satu, getah ni bila dah tiba masa dia, dia akan jadi keras. So kat sini dia ada bibir ni lah. Ni bibir oisin. Jadi kalau dia dah keras, benda ni tak boleh main. Bila tak boleh main, dia tak boleh nak kedap, dia tak boleh nak tutup celah-celah camshaft tu. Jadi benda ni wajib tukar, jangan nak jimat-jimat sangat, tolonglah tukar. Jadi maksudnya bila tukar timing bell, nak kena tukar OLC sekali? Betul, diwajibkan tukar OLC. Faham? Okay, faham? Okay, dapat lah tu. Okay, dapat. Then lagi satu, OLC dah settle. Lagi satu dia punya tensioner bearing. Kat sini ada tensioner bearing untuk timing bell. So benda ni pun diwajibkan tukar sekali, sebab dia punya jangka hayat sekali dengan timing bell. Jadi so, bila maksudnya sama lah, tujuh. Kalau untuk kereta ni 80,000 km. Jadi tensioner ni tukar sekali, oil seal dia tukar sekali, timing bell tukar sekali. Lepas tu saya nak terangkan, ada model, ada kereta menggunakan dua timing bell tau. Contoh yang boleh saya bagi macam Honda, Honda Accord model F20B, F20H, yang model-model lama, dia guna dua timing bell. Satu yang menghubungkan antara crankshaft ke camshaft, dan lagi satu menghubungkan menghubungkan apa ni, balancer shaft dan oil pump. Ada model yang pakai dua timing bell. Macam kereta ni pula, Hilux ni, dia dia ada dua timing, macam mana saya cakap, dia ada timing chain dengan timing bell. Kenapa saya cakap macam tu? Ke bawah sikit. Okey, antara crankshaft ke FIP, fuel injector pump ataupun common rail pump, dia menggunakan timing chain tau. So belah dalam ni ada timing chain. Dalam ni ada timing chain, so benda tu long lasting lah, sebab dia sentiasa kena minyak. Jadi chain tu lambat lah dia nak makan, lambat dia nak wear and tear. Jadi antara dekat dalam ni ada timing chain dan timing bell. Jadi timing bell ni per antara dia adalah daripada FIP dengan camshaft. So kalau benda ni putus, camshaft tak berputar, tak berpusing, jahanam. Buff, kalau nasib baik dia kena buff je. Kalau nasib tak baik, silap dia boleh kena pada piston rosak, buff guide pecah. So yang kena kat valve tadi, valve boleh bengkok ke? Valve boleh bengkok, betul. Dia akan bertindih. Contoh saya bagi macam ni eh. Saya bagi satu contoh lah. Piston naik. Waktu piston naik, contoh kita bagi waktu dia compression stroke. Piston naik, compression stroke maksudnya valve dulu tutup. Okay, valve tutup, waktu piston naik tu valve tutup. And then waktu piston turun tu, dan dia naik balik untuk ke next cycle dia. Cycle next dia adalah exhaust stroke. Waktu exhaust stroke tu, exhaust valve akan buka tau. Dia akan buka untuk membuang gas exhaust yang terhasil daripada hasil pembakaran diesel. Kereta ni diesel kan. So Waktu dia nak naik tu sepatutnya valve ni dah start mula untuk tutup. Tapi ngam-ngam time tu timing bell putus. Dan pada keadaan valve tu tengah turun, piston tengah naik, dia pun hentam valve tu. Valve ni bengkok lah. Memang bengkok dah ada bunyi eh? Dia tak ada bunyi macam gitu. Oh, okay, ingat bunyi. Dia bunyi-bunyi dia tak ada bunyi. Oh, tak ada bunyi. Dia tak ada hint apa-apa. Tahu-tahu meninggal tepi jalan. So, mati tepi jalan. Engine akan mati secara tiba-tiba lah? Betul. Engine akan mati secara tiba-tiba. Okay. Bila dah jadi macam gitu, cerita dia angkat hit. Memang kena angkat hit. Nak kena buat top overhaul lah. Top overhaul? Yes, top overhaul. Kalau macam kereta ni, kalau nak buat top overhaul, banyak ni keluar duit. Memang banyak. Barang dia bukannya murah, mahal. Lepas tu head, kalau ada masalah nak kena hantar engineering untuk pressure test apa semua, takut ada internal internal crack. Kalau ada internal crack, lagi panjang cerita, tukar head. Okay, selain daripada oil seal, tensioner bearing, timing bell, ada lagi satu part kena tukar, iaitu water pump dia. Okay, macam kereta ni dah hampir RM230,000 ke RM250,000 range dia. Jadi water pump ni pun sepatutnya tiap-tiap kali tukar timing bell, tukar sekali dengan water pump. Tapi tadi owner pesan, dia pun cakap sebelum ni tak pernah tukar water pump, dah dekat RM200,000 lebih. Jadi water pump ni pun akan diganti sekali. Kenapa water pump kena ganti sekali? Kenapa tak tukar timing bell je, water pump tak payah tukar? Haa, meh sini. Tadi water pump tadi yang mana? Yang ni. Ni water pump. Oh. Tujuan water pump ni untuk pump air lah. Dia akan ambil air, dia akan sedut air daripada radiator.
dan dia akan pressure masuk ke dalam engine block, masuk ke head dan keluar balik ke sini, masuk ke radiator. Dia akan pump pressurize, dia akan hantar air secukupnya ke dalam block dan dia akan tendang balik masuk ke radiator. Oh, so ini keluar air, ni masuk air. Salah. Masuk air kat bawah. Masuk air bawah. Air betul lah awak ni. Masuk air kat bawah. Aha. So dia akan disedut daripada rotation ni. Okay. Daripada rotation water pump ni. Okey. So water pump ni saya tak buka lagi, saya tunjuk. Okay. Semua saya tunjuk ini. Okey. Abang ni payung lebih sangat ni. Tak apalah kan. Right? Okey, ni water pump baru tau. Ni water pump baru, ni kita orang ambil NPW Japan. So kat dalam ni ada impeller blade. So dia akan pasang ke blok. Dekat dalam ni dia akan pressurize. Dia akan pusing, dia akan sedut air dan hantar ke dalam blok, ke dalam head, ke dalam cooling system, dan air yang panas tu dia akan return balik masuk ke radiator. Itu untuk bahagian cooling system lah, kalau nak cerita dalam lagi. Jadi kenapa perlu tukar benda ni sekali? Kenapa? Biasanya kereta yang guna timing belt ni, water pump dia akan duduk belakang timing belt. Contohlah macam kereta ni kan, saya tukar timing belt, tinggal buka cover ni je, buka timing cover dah boleh buka skru apa water pump. Betul tak? Betul. Okey, andai katalah owner kata ni tak nak tukarlah water pump ni, tukar timing belt dengan OIC apa bearing je. Okeylah, saya pun tak ada masalah kalau ikut bajet dia macam gitu kan. Jadi keluarkan kereta tu, lepaskan kereta tu, lepas tukar timing belt. Lepas dia pakai 2-3 bulan, dia datang balik ke bengkel, "Eh, water pump saya bocor ah. Nak kena tukar water pump." Jadi untuk buka water pump, kena buka balik timing belt. So korang akan menghadapi kos dua kali. Kos upah kerja dua kali. Dapat tu? Dapat. Maksudnya dia akan buat kerja dua kali lah. Betul. Asal ulang balik ayat saya. Okay, kemudian? Okay, jadi kat sini pun saya nak cakap, jangan berjimat dekat water pump lah. Kalau boleh tukar sekali. Jadi seeloknya bila tukar timing belt, tukar sekali Water pump. Okay, timing belt, kita tukar timing belt, dia punya apa, timing bearing, dia punya timing oil seal dan water pump sekali jalan. Memang sebaiknya disarankan tukar sekali lah dengan water pump ni, sebab dia duduk kat belakang timing belt. Contohlah kan, skru water pump ni, yang ni duduk kat sini, ada dua skru duduk selebihnya dekat belakang timing cover ni. So untuk saya capai skru tu, tetap kena buka timing belt, tensioner, timing cover ni semua nak kena cabut, baru boleh capai dua skru tu lagi. Kalau kita dah buka skru ni semua tapi dua skru lagi tak dapat buka, water pump tetap tak boleh keluar. So kat situ korang akan rugi pada kos upah lah. Rugi kos upah, kerja dua kali, tambah masa. Jadi sebaiknya tukar sekali lah, sekali jalan. Water pump ni kalau dia bocor, dia ada dua simptom tau. Satu bocor, lagi satu bearing bunyi. Lagi satu nak tambah, dia punya impeller blade haus ataupun terhakis. Okay, kat sini water pump ni kalau bocor, dia akan keluar air daripada sini. Satu lubang ni, biasanya ada dua lubang. Nampak, lagi satu lubang bawah ni. So air coolant akan keluar melalui salur ni lah kalau water pump bocor. Sebab dekat dalam water pump ni pun ada seal. Seal tu pun sampai satu masa dia akan rosak. Seal dia sebiji macam ni, sama je macam ni. Dia dekat dalam shaft, rotoshaft ni lah. So bila dia dah bocor, kenalah buka timing belt balik yang korang baru tukar 2-3 bulan tu. Buka balik, baru boleh tukar water pump sebab dia duduk belakang timing belt. So benda ni dia biasanya dia akan bocor ataupun bearing dia bunyi. Kat dalam ni ada bearing. Lagi satu, impeller blade ni kalau korang tak jaga air berkarat, tak ada coolant, benda ni akan terhakis blade dia ni. Bila blade dia ni terhakis, air tak dapat berjalan lah. Air tak dapat flow. Tak dapat flow dengan baik. Sebab tak ada benda, tak ada parts yang boleh pump selain water pump. Water pump saja yang dapat pump air ke dalam blok dan keluarkan air yang panas masuk semula ke dalam radiator. Kalau nak tukar water pump Wira tu mahal ke? Water pump Wira, dah pernah tukar timing belt belum? Tak pasti. Tak pasti. Kalau tak adalah mahal sangat. Kalau Wira tak mahal sangat pun. Kalau nak, nanti tim kami akan PM abang. Kalau untuk air tu, kalau kita pakai air coolant ke atau pakai air pipe yang bagus? Sebagusnya memang air coolant.
campurlah dengan air apa ni, dia ada dua jenis, lupa nak mention tadi. Dia ada dua jenis, ada coolant premix, ada yang jenis apa nama dia, concentrated. Sekejap, contoh. Contoh lagi guys. Ni kita, sebab kita ni model Toyota, so saya masuk balik ikut brand ni lah, Toyota. Memang ori Toyota, jangan risau. Sekejap eh, kita cari. Dia ada tulis concentrated, concentrated. Mana je? Alamak, tak jumpa lah. Tak jumpa lah. Macam mana boleh tak jumpa? Ini gila gila. Okay, kalau korang tengok dekat botol ni, dia ada tulis concentrated long life radiator coolant. Kalau dia tulis concentrated ni, boleh campur sekejap eh, 70-30, 30 coolant, 30% coolant, 70% air. Yang ni boleh campur. Kalau yang ditulis premix, contoh macam coolant Honda, coolant Honda dia tulis premix. Premix tu kalau boleh fully lah, masuk dia saja. Tapi kalau nak jimat kos, masukkan 2 atau 3 botol premix tu, and then campur dengan air apa ni, air filter, air kowe, air kowe boleh. Air kowe boleh, air suling pun boleh, atau penapis air lah. Betul, penapis air, distilled water. Kalau guna direct terus daripada kalau air pipe, guna direct air pipe memang akan merosakkan sistem lah. Dia akan berkaratkan apa ni, blok, dia akan karatkan water pump. Bila dah ada karat-karat tu, karat-karat tu dia akan sumbatkan radiator pula. Radiator akan tersumbat dekat dalam radiator ni. Tunjukkan radiator. Dekat dalam radiator ni ada, macam susah je tu. Dekat dalam radiator ni ada jalur-jalur halus ni tau. So karat-karat tu dia akan tersumbat dalam laluan ni. So bila dia tersumbat, flow air tak cantik, akan menyebabkan temperature naik. Boleh buat overheating, overheat, temperature naik, and macam-macam lagi lah. Okay, lepas tu selain daripada maintenance timing belt, apa lagi kita kena jaga? Satu, minyak hitam. Minyak hitam ni semua orang ramai dah kenal dah. Ada yang guna minyak mineral 5,000 km, ada yang guna poli sintetik 10,000, ada yang guna semi sintetik. Yang tu pun tengok pada budget dan tengok pada apa, tengok pada spek kereta. Ada kereta kena ikut spek dia balik, kalau boleh sebaiknya ikut spek balik lah. And then siapa nama? Ya cik Alip Ismail. Sekejap. Saya pernah radiator cap pecah sebab thermostat tak jalan. Okey. Kenapa radiator cap pecah? Sebab pressure dekat dalam enjin untuk cooling, bahagian cooling system dah terlampau tinggi. Jadi dia akan tendang tempat yang weak. Contoh macam abang cakap tadi, radiator cap eh. Radiator cap. Betul. So dia akan tendang dekat tempat yang tinggi. Macam dekat radiator cap tu, kalau korang perasan, dia ada tulis tau 1.1 bar, 0.9 bar. Biasanya kereta-kereta Japan dengan kereta Malaysia 1.1 dan 0.9 bar. So once pressure tu dah lebih daripada yang dihadkan, pressure dalam enjin ni, dalam cooling system dah tinggi, dia akan tendang lah tempat-tempat yang lemah. Contoh macam radiator cap ni, top housing ni boleh pecah, hose ni pun boleh pecah. Dia akan tendang tempat-tempat yang weak. Jadi sebab tu tadi thermostat jam tu sebab dah berkarat pun satu. Lagi satu mungkin dalam dia dah apa, mechanical parts dia dah wear and tear lah, tu yang dia buat jam. Itu pun boleh jadi punca overheat lah. Nasib baik perasan. Okay, sambung balik. Untuk Triton, kalau Triton boleh pakai 10-40, 15-40. Tapi kena cari yang diesel punya. Dia tak sesuai pakai minyak-minyak yang untuk enjin petrol. Sebab enjin diesel ni high temperature. Enjin diesel ni dia SI tau, self ignite. Dia menggunakan ini dah jauh dah ni pergi. Dia self ignite. Dia menggunakan suhu yang tinggi untuk membakar diesel tu. Jadi kenalah pakai minyak hitam yang high temperature. Tak boleh pakai sembarangan minyak hitam dia, minyak enjin dia. Then betul bos. Betul bos, jaga je lah coolant. Betul. Alif Ismail. Terima kasih bang. Lepas tu selain tu,
Tadi saya sebut pasal mie hitam. Selain itu, kita kena jaga power steering system. Macam kereta ni pun kita akan recommend untuk tukar apa ni, flushing power steering system, sebab minyak dia dah gelap. Sepatutnya minyak dia kalau apa? Sepatutnya minyak dia, dia akan color merah ataupun color ni. Ah, ha, color dia macam gini. Oh, ha, ini minyak bersih. Ya, ni minyak bersih, minyak baru kan? Minyak baru. Ha, cuba compare. Eh, jauh. Jauh beza. Jauh, jauh. Cuba compare dengan kulit saya. Tak kelakar abang. Tak kelakar eh? Tak kelakar, tapi awak ni kelakar. Tapi tak kelakar. Apa tu? Tak tahu lah, saya pun tak tahu saya cakap apa. So, untuk power steering system pun kena jaga. Minyak dia kalau dah tiba masa dia kena tukar lah. Biasanya power steering ni 40,000 km sekali. Kalau biasanya major service lah, kita akan buat sekali. So, BIOS dah pakai 13 tahun. Macam mana nak BIOS semula, apa yang perlu tukar dan servis sebenarnya? Cik Farid. Cik Farid Nongci. Okay. Kalau macam gitu, abang bawa kereta abang ke bengkel, saya inspect habis kereta abang. Saya inspect, saya akan bagi tahulah apa kerosakan. Kalau nak bagi sedap balik kan, maksudnya ikut balik spek kilang lah orang cerita. Boleh? Boleh datang ke bengkel, kita orang buat check up dulu. Datang ke ni, Refium Garage. Kalau nak nanti staff kami akan PM kat Messenger. InsyaAllah boleh. Datang ke bengkel kami, untuk checking kita orang bagi free je. Kita akan check fully system kereta abang. And then, kita akan tunjuk benda-benda, barang-barang, parts yang rosak dan sertakan sekali dengan quotation. InsyaAllah boleh. Bawa je ke bengkel. Refium Garage eh. Cik Bomak FND. Ada orang tanya, Hilux pakai spark plug apa? Alamak. Ni yang gigi nak jawab ni. Hilux pakai spark plug apa eh? Okay, untuk engine diesel, tadi saya ada mention, dia self-ignite. Jadi untuk diesel dia tak guna spark plug tau. Untuk spark plug ni digunakan untuk enjin petrol. Jadi untuk Hilux, untuk enjin-enjin yang menggunakan bahan bakar diesel atau enjin diesel lah, dia gunakan heater plug. Okey, heater plug ni dia berfungsi waktu full start saja. Bila enjin dah running, enjin dah start saja, once enjin dah start saja, heater plug ni dia akan off dia punya power supply. Cuma untuk panaskan udara dalam combustion chamber. Faham. Jadi untuk diesel tak pakai spark plug tau. Korang jangan pergi kedai pula, Hilux saya nak tukar spark plug lah. Memang Hilux tak ada spark plug. Yang ada cuma enjin petrol. Enjin diesel tak ada guna spark plug. Dia guna self-ignite. Dia tak ada spark. Dia self-ignite. Maksudnya pencucuhan sendiri daripada suhu udara yang terhasil dari apa ni, dalam combustion chamber. Nak cakap pun tergagap babe. Lanekot tanya, aircon ada buat juga ke? Aircon pun kita orang buat juga. Tu kita ada mesin. Kita ada mesin flushing. Kalau nak check aircon, nak tukar cooling coil, compressor ke apa, datang dulu lah kita orang check dulu. Tak ada masalah. Aircon pun kami buat juga. Bengkel kat mana? Okay, Lanekot. Bengkel saya dekat Refune Garage. Refune Garage dekat Ada Heights, bersebelahan dengan Side Bistro. So main road dia dekat sini lah. Main road antara Dato' On menghala ke Taman Daya. So boleh datang ke sini lah. Okay, welcome boss. Alik Ismail, sama macam Kubota lah ni. Betul bang, sama macam Kubota. Jangan mencarut. Sorry, sorry. Sama lah, dia memang engine diesel semua memang tak pakai spark plug, dia guna heater plug. Untuk permulaan start, heater plug tu yang akan berfungsi untuk panaskan udara dalam combustion chamber. So bila enjin dah hidup je, dia akan terbakar dengan sendiri. Diesel tu akan terbakar dengan sendiri. Sebab tu minyak diesel dia pekat. Dia kena apa ni, temperature kat dalam combustion chamber tu betul-betul tinggi. Tak silap saya antara 500 hingga 700 darjah Celsius udara yang panas yang terhasil kat dalam combustion block tu, combustion chamber. Okay, selain tu tadi kita last kat mana? Kat power steering eh? Ya, yeah, power steering. Okay, selain minyak power steering, kita kena jaga minyak brake. Minyak brake yang paling penting kan? Betul, untuk keselamatan. Minyak brake, nampak tu? Ni owner dia jaga, minyak brake dia okay lah cerah. Tapi kalau ikutkan dia colour putih lagi ni. Ni mungkin
sebelum ni dia pernah servis, tapi ni tapi tadi saya ada bagi tahu owner kata tak perlu dulu. Dia kata pakai je dulu. Tapi yang ni nampak gaya memang brake dia nampak cantik lagi minyak dia. Yang ni pun nak kena jaga. Tiba masa dia 40,000 km juga kalau nak tukar minyak brake ni. 40,000 km sekali tukar minyak brake. Tukar minyak brake ni bukan sedut. Sedut patut masuk minyak baru tak? Kita akan buat sedut minyak ni, kosongkan dalam botol ni. Kosongkan dalam botol, masuk minyak baru. And then kita akan bleed ke empat-empat tayar. Sana. Kita akan tukar dalam sistem brake tu fully. Semua minyak baru, minyak lama kita akan keluarkan. So kita akan keluarkan melalui nipple ni. Akan buang minyak lama, buang. Sampailah keluar minyak baru. Dekat empat-empat tayar lah. Dia daripada master pump ke ABS pump ke wheel brake. Maksudnya ke caliper ke brake pump belakang lah. Itu untuk flushing bahagian minyak brake. Itu pun kena jaga guys. Ada lagi tak bos promosi flushing aircon? Lan aircon. InsyaAllah ada lagi bang. Datang je ke sini. Datang ke Refume Garage. Sokong BF ni. Alhamdulillah, terima kasih bang. Ahmad VW. Oh, Volkswagen pun kami buat bang, datang. VW pun kami buat. Kalau Toyota ACG tahun 1992, minyak enjin siri berapa? Okey bang, ACG abang pakai enjin apa? Silver top, black top, 4AFE. Kalau untuk ACG, saya pun pakai ACG juga. AE111. Tak ada, kereta tak ada kat sini, kat rumah. ACG AE111. Biasa boleh pakai minyak semi sintetik dan juga 15W40 mineral. Boleh pakai. Kita orang kat sini pun ada minyak liquid moly semi sintetik. Fully sintetik pun ada. Sebelah sini pun kita ada minyak liquid moly. Ada kat sini. Kita orang punya minyak liquid moly ni, korang jangan ni lah, jangan risau lah. Memang original. Ni diterbangkan khas daripada daripada Jerman. Minyak ni memang kita direct dengan supplier dengan liquid moly lah. Memang direct, ni bukan tiruan, ni memang original. Don't worry. Don't worry, be happy. So yang ni untuk RM8,000, RM10,000, tengok pada grade lah. Yang ni pun sama. Minyak ni pun sama. Yang ni RM10W40. Grade dia RM10W40 tapi dia high mileage. Dia boleh pergi sampai 10K. Yang ni pun sama. Yang ni minyak dia kali hijau tau. Dia punya additive lain macam sikit lah, special. Minyak dia kali hijau. Sebenarnya Encik Izwan Muhammad Zain, Izora temperature cepat naik, radiator baru servis, apa masalah? Okey Encik Izwan, jaga. Cepat, temperature cepat naik. Boleh tahu tak Izora model CPS ataupun bowl? Biasanya boleh jadi thermostat jam. Thermostat jam pun dia boleh jadi. Water pump yang macam saya cakap tadi, impeller blade dah haus dah makan pun boleh jadi temperature naik. Kalau nak lagi bagus, nak lagi cantik, bawa datang ke Refume Garage, kita orang akan checkkan. Betul ke bos kalau pakai minyak hitam RM5,000 kereta berat? Okey Alif Ismail. Tengok pada kenderaan lah. Macam kereta depan tu, 2 biji tu. Apa tu? KE70 yang Datsun tu. Dia memang daripada factory spec, memang dah apa ni? Dia disuruh pakai minyak 20W50. Tengok pada kenderaan lah. Kalau model-model baru ni, kalau boleh ikut spek balik. Memang kena ikut spek. Memang akan rasa minyak, kalau pakai minyak yang 20-50 tu, memang akan rasa berat. Sebab likat dia tu pekat. Dia punya kelikatan tu, viscosity dia agak pekat. So kalau nak ringan, pakai 15-40. Untuk kereta-kereta macam tu, boleh masuk 15-40. Kalau macam MyV, better pakai 10-40 ataupun 5-30. Ataupun macam tu, 0-20, 5-30. Boleh pakai. Yang tu minyak dia ringan. Kena RM7,000 dan pasal sewajar. Mana? Ali Ismail. Kena RM7,000 ke atas. Untuk saiz wajar. Boleh juga. Wajar kalau MMC Campro boleh pakai yang 7,000 km. Kalau pakai yang fully, saya tak sarankan sebab enjin dah lama kan. So minyak tu mudah tersejat. Minyak tu mudah apa terperuak. Dia mudah hilang. Kalau enjin macam gitu, kalau enjin dah lama, bolehlah pakai yang 7,000 km. Yang 5,000, 15,40 ataupun 10,40.
yang kata HQ kat Masai tu okey tak? Farid. Farid Nongcik yang kata HQ kat Masai tu okey tak? Okey bang, tak ada masalah. Kita orang ada 3 branch. Satu dekat HQ dekat Taman Rinting belakang Maidin. Satu kat Taman Daya belakang Shell dan satu kat sini Arif Team Garage kat Dahai. Tapi kat sini kita orang tak main tayar, tak jual tayar. Tapi kalau nak tayar boleh je Roger. Nanti kita akan minta staff parti tayar. Roger. Ahmad VW. Ahmad VW, engine standard je. Tak apalah, standard-standard pun power tu VW kan? Izzuan Muhammad Zain. Oh, Izora Bol. Okey, abang Izzuan Muhammad Zain boleh datang ke bengkel untuk buat inspection lah. Apa masalah dia? Mutalib, Cik Mutalib. Ya, bang. Sekejap saya ada customer. Jalankan dulu. Singa ada banyak. Singa ada banyak. Tak ada. Sekejap eh. Kita punya pemain ada customer sekejap. Dia layan customer sekejap. So, sementara tu kita tunggu kita punya Abang Power ni free balik. Boleh share kita punya live, boleh share kepada kawan-kawan, saudara mara, adik-beradik. Kita kongsi ilmu apa yang kita ada, kita cuba kongsi ilmu bersama. Sebab ilmu untuk kereta ni sangat bermanfaat untuk semua orang. Sebab saya yakin semua orang yang tengok live ni pakai kereta dan ada masalah kereta. So kita cuba cari solution yang terbaik, apa yang kita boleh bagi untuk selesaikan masalah kereta yang kita pakai. Saya faham lain kereta, lain jenis lain jenis kerosakan dia. Jadi kita kena faham dulu sistem kereta kita macam mana, enjin berfungsi macam mana, air berfungsi macam mana, minyak hitam berfungsi macam mana. Semua kita nak kena ambil tahu. Sebab tak banyak sikit, at least kita tahu. Betul tak? Macam tu. Nampaknya abang power kita ni dia masih busy eh. Encik Asri nama dia. Nama dia Encik Asri. Dia handsome dan masih bujang. Masih bujang lagi. Tak tahulah dia cerewet ke apa, tak pasti lah. Mutalib Talib, BW Jetta minyak enjin apa yang terbaik? Oh, okey, sekejap saya akan minta pandangan daripada Abang Power kita, Encik Asri. Dia akan menjawab persoalan awak. Siapa ni? Ahmad VW. Thank you sahabat. Boleh Encik Ahmad? Encik Ahmad boleh. Kalau kata ada apa-apa soalan ke, boleh terus WhatsApp kami atau boleh terus datang ke kedai kami. Sekarang kalau kedai ni dekat ada Haid. Izzuan Mat Zain, buka aircon je temperature naik. Buka aircon je temperature naik. Okey, boleh check pada radiator tu sebab boleh jadi. Kipas radiator tak kuat boleh jadi, kipas kondenser tak kuat pun boleh jadi. Banyak kemungkinan. Jadi kalau nak tahu sebabnya yang sebenar, kena datang sini. Datang juga ke sini. Kita buat check up, check up free je. Itu yang best tu. Check up free, tak payah bayar. Tak payah bayar. Kita check free je. Okey. Saya rasa kita kena akhirkan live kita ni sebab saya nak kena pergi apa ni breakdown, ada kereta rosak kat Taman Delima. Okey. Jadi owner pun dia macam apa? Urgent nak pakai kereta, dia ada satu kereta je. So itu je lah kot perkongsian saya hari ni. Share. Okey, saya minta jasa baik korang cik. Minta korang share-sharekan video live ni supaya apa ni info-info ilmu-ilmu yang kita share apa kongsikan ni sampai ke semua orang. Ilmu ni tak habis kan, betul tak? Jadi minta share-sharekan lah ke siapa-siapa saja, saudara mara ke, sahabat ke, siapa-siapa sajalah. Benda ni semua orang pakai kereta kan, jadi bolehlah pakai apa ni info yang saya kongsikan ni. Okey, tu je perkongsian saya hari ni. InsyaAllah kalau ada masa lagi saya akan buat live lagi. So hari ni saya kena tamatkan sebab nak kena pergi tengok kereta breakdown. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.